saya nak maklumkan bahawa saya sekeluarga menerima keputusan rayuan suami saya Mohd Saleh tentang kes NFC beliau tu, di mana pada hari ini dalam rayuan kita di Mahkamah Tinggi ya, untuk striking out, kita gagal. Dan saya selaku isteri, saya dan keluarga menerimanya lah dengan hati yang tabah. Kita tawakal kepada Allah. Dan insyaAllah lah, suami saya maklum bahawa beliau akan berbincang dengan peguam beliau, Tan Sri Syafie, langkah seterusnya mengikut perundangan yang ada di negara ini. Sama ada beliau nak buat rayuan atas keputusan hari ini atau tidak, beliau akan bincang dengan Tan Sri Syafie. Kerana isu ini sebenarnya adalah apa, isu beliau dengan tim peguam beliau. Saya hanya memberi sokongan selaku sebagai seorang isteri sahaja. Namun begitu, memanglah ya, saya mesti tabahkan hati, saya dan keluarga menerima keputusan, dan kita mengikutlah perundangan yang ada di negara ini. Bukan saya setuju, tetapi saya dan keluarga, saya pun seorang peguam ya. Jadi saya terima keputusan dengan hati yang tabah. Walau saya sedih dengan keputusan, tetapi saya amat sedih dengan keputusan. Sebab seperti mana ketua perundangan kata, saya pun rasa suami saya menjadi mangsa. Kerana saya sebagai isteri ketua wanita, kalau Saleh tu isteri beliau bukan dalam politik, bukan dalam bukan ketua wanita, beliau menjalankan perniagaan di bawah NFC, satu perniagaan yang untuk halal beef ya, untuk menjual menternak daging halal, ia tidak akan menjadi isu. Tetapi apakan daya, isteri Saleh seorang ketua wanita, jadi beliau terpaksa menerima cabaran itu. Jadi saya memberi sokongan kepada beliau sebagai seorang isteri. Tetapi itu kes beliau. Saya harap bahawa apa-apa tindakan apa yang diambil itu biarlah mengikut fakta kes itu, dan tidak adalah apa kerana kes itu dilihat dari segi politik, tetapi mesti tengok fakta-fakta kes itu. Jadi saya terima keputusan pada hari ini. Saya terima keputusan pada hari ini walaupun kami sekeluarga amat sedih sekali, tapi kita tabah, tawakal kepada Allah, dan kita akan mengikut lunas-lunas perundangan di negara ini. Suami saya maklum kepada saya tadi bahawa beliau akan bincang dengan peguam beliau, Tan Sri Syafie, langkah-langkah yang boleh diambil dan akan diambil mengikut perundangan negara kita.